Secara keseluruhannya, konflik Rusia-Ukraine yang sedang berlaku ini tidak memberikan implikasi yang besar terhadap perolehan dan perancangan aset pertahanan negara mahupun kesiapsiagaan atau ATM dalam memelihara keselamatan, kestabilan dan kedaulatan negara. Kesan keselamatan negara akibat pertukaran lokasi ibu negara Indonesia ke Kalimantan. YB Siboti telah meminta penjelasan adakah pertukaran lokasi ibu negeri Indonesia ke Kalimantan akan memberi sebarang kesan kepada keselamatan negara. Untuk makluman semua, pemindahan ibu negara Indonesia ke Kalimantan dijangka akan memberi kesan positif dan menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi kedua-dua negara, khususnya di kawasan sempadan Sarawak, Kalimantan. Walau bagaimanapun, di sebalik kesan-kesan positif terhadap ekonomi, ia tetap berupaya memberi kesan negatif terhadap aspek keselamatan, khususnya dari sudut jenayah rentas sempadan seperti kemasukan pendatang asing tanpa izin, kegiatan pemerdagangan manusia dan penyeludupan barang-barang kawalan.